Saya Muhammad Ilyas bin Ali Qasim, nombor matrik 17 dari 04034. Seterusnya pada ayat ke-63, ulaika alladhina ya'lamullahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhuhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Daripada Rasul ayah ni kita boleh tengok anfusihim, mim jamak ya, itu kita boleh iskan mim dan silah mim. Seterusnya fi anfusihim, fi ni ada mad munfasil macam dengan ada 2, 4 dan 6. Wa qul lahum mim jamak, wa'idhuhum pun mim jamak, anhum pun mim jamak, qulubihim pun mim jamak. Last kali ulaika mad munfasil baca dengan 4 dan 6. 4 untuk semua imam kecuali wasil hamzah. Wasil dan hamzah baca dengan 6 harakat. Baiklah. Okey. Terus boleh terus mulakan pembacaan, iaitu nak tak nak labudda kita kena mulakan dengan qalun. Qalun iaitu kita baca dengan 4 pada ulaika, iskan pada mim jamak dan 2 harakat untuk mad munfasil. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhuhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Dan bersamanya Imam Qalun ialah Abu Amru dan dan Ya'qub. Seterusnya kita tak boleh selesaikan jamak kerana ada juga silah yang sama pada di sini. Maka kita boleh selesaikan mad munfasil, silah mad munfasil untuk bacaan qalun yang kedua. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhuhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Bersama Imam Qalun ialah Abu Amru, Ibn Amir, Asim dan Kisai serta Khalaful Asir. Okey, kita terus lagi. Ada menjamak. Okey, kita boleh selesaikan menjamak, menjamak dan menjamak. Okey, kita boleh selesaikan Qalun untuk apa silah Qalun dengan 4 mutasil, 2 munfasil. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Bersama Imam Qalun tadi iaitu Ibnu Katsir dan Abu Ja'far. Seterusnya kita kasilah, kasilah juga. Dan pada munfasil ini kita baca dengan 4 untuk bacaan qalun yang keempat. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Selesai Imam Qalun. Okay. Okay, kita tengok lagi. Okay, qulubihim, okay, itu terus. Ulaika ladhi, dengan ulaika ladhi. Untuk bacaan was, iaitu baca dengan 6 harakat. Serta pada fi anfusihim, 6 harakat juga. Ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Saya akan serahkan pada kawan saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Saya Muhammad Insanullah bin Zaidi 17 BI04073 akan membentangkan bacaan jamak dari daripada ayat 64 surah An-Nisa. Dan ini ayat tersebut wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biidznillah. Di sini ada khilaf bagi Warash dan Khalaf. Bagi Warash dibaca dengan naqal dan bagi Khalaf dibaca dengan sakta. Kemudian pada hujungnya ada mad mufassil, yang di mana mad mufassil ada dua, ada tiga wajah, 2, 4 dan 6. Okay, ini susunan jamak. Yang pertama kolon 2 mufassil, yang kedua kolon 4 mufassil, kemudian Warash 6 mufassil bersama naqal, kemudian Hamzah, wajah Hamzah yang pertama tanpa naqal dan tanpa sakta, dan kemudian wajah Khalaf dengan sakta. Okay, baik, itu wajah bagi dua huruf tak kolon. Ini wajah. Kemudian kalau empat macam biasa sama. Kemudian ni wajah Warash baca dengan enam dan naqal Rasulinillah. Kemudian Hamzah 6 pada mufassil dan tak ada khilaf yang lain. Kemudian Khalaf baca sakta pada Rasulin illa. Wala arsalna min rasulin illa liyuta'a biiznillah. Jadi susunannya macam biasa. Sempurnakan dulu mad mufassil 2, 4 dan 6. Baru berpindah kepada wajah yang Rasulin illa Khalaf. Last sekali. Okey, baik. Sambungan daripada waqaf yang sebelumnya adalah ni ayat tersebut. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahum ar-rasul lawajadallaha tawwaban rahima. Okey, kalau daripada Rasul ayah ada susi dibaca dengan idgham pada wastaghfal lahum ar-rasul lawajadallah. Lepas tu ada mad badal 246 bagi Warash, Imalah, Ibnu Zakwan, Hamzah wa Khalaful Ashir. Dan ada mad mutasil 4 dan 6. Ada iskan dan silah mim jamak. Kemudian ada di sini ada mad mufassil, tak ada harokatnya tu. Mad mufassil 246. Lepas tu selepas itu ada taghlizul lam bagi Warash, dan ada iskan dan silah mim jamak 246, 2 dan 4 bagi Qalun, 6 bagi Warash, dan kemudian walau annahum ada sakta bagi Khalaf. Okey, baik, susunan jamak ni kalau kita tengok daripada Rasul ayah, kita dah beritahu yang susi ni akan terletak pada bacaan yang kedua kerana susi bacaan pada munfasil dan mutasil ni sama dengan wajah pertama Qalun, iaitu dua harokat. Okey, selepas daripada susi dia akan kolon balik. Kolon akan baca dengan empat. Okey, kita kena settlekan dulu wajah untuk iskan. Selepas dah selesai, semua imam yang baca iskan sama ada empat atau dua harokat ataupun enam harokat pada munfasil, baru kita berpindah kepada silah mim jamak. Okey, kalau kita tengok kat hujung sekali ni, walau annahum idzalamu khalaf. Jadi di sini kita tahu yang khalaf ni pasti terletak pada bacaan yang terakhir sekali. Okey, baik, mari kita tengok susunan jamak bagi ayat tersebut. Okey, pertama qalun baca dengan iskan dan dua. Okey, tengok susi baca dengan wastaghfal lahum ar-rasul lawajadum. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfal lahum ar-rasul lawajadallaha tawwabar rahima. Okay, kemudian qalun 4
Seterusnya Ibn Zakwan. Okey, boleh, kita boleh settlekan imalah bagi Ibn Zakwan kerana Ibn Zakwan baca dengan empat pada mad munfasil. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Okay, bersamanya khalaful asyir. Kerana khalaful asyir pun baca empat pada munfasil. Kemudian wajah seterusnya adalah hamzah. Imalah juga ja'uka dan nam. Kenapa kat sini ada hamzah walaupun kat belakang ujung ni ada wajah bagi khalaf? Sebab ini adalah wajah hamzah yang pertama, iaitu tanpa sakta. Jadi untuk rumah ja'uka ni imalah boleh sempurnakan dahulu bagi hamzah. Sebab tadi kita kalau tengok rasulayah, kita dah jumpa wastaghfarullahumur rasul dengan lawajadu ni. Lepas tu ni ja'uka. Jadi Ibn Zakwan dan Khulafa' Asyik dan baru Hamzah. Okey, setelah selesai wajah bagi iskan, kita mula kembali bagi qalun untuk wajah silah. Okey, indah silah dua harakat bersamanya Ibn Kathir yang baca qalun wahidan pada silah mim jama' dan mujamfa'. Okey, seterusnya qalun empat. Empat pada mad mufasil. Kemudian warash. Okey. Pada warash, kenapa warash di sini? Sebab warash pun ada wajah yang di mana baca silah. Ini bila mim bertemu dengan hamzah. Okey, warash akan baca dengan 6 harakat. Qalun dah jadi dibaca dengan 4 harakat kan. Ha ni, bertawassut silatul mim. Silah 4 harakat. Okey, warash jadi khilaf baca naqal, kemudian annahumu 6 harakat, kemudian zalamu baca dengan taghlid zulam, kemudian munfasil dan mutasil dibaca dengan isyba'. Kemudian di sini ada mad badal bagi warash 2, 4 dan 6. Jadi kita kena kita selesaikan dahulu 2 harakat. Okey, baik, warash. Walau annahumu idzalamu anfusahum ja'uk fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Okay, selesai warash. Kemudian warash lagi untuk selesaikan mad badal 4 dan 6. Okay, wajah terakhir apa tadi? Yang hujung sekali ada khalaf dibaca dengan sakta. Okey, ini dia wajahnya. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Okey, khalaf baca dengan sakta pada walau annahum izzalamu dan imalah pada J-U-K. Jadi itu sahaja untuk ayat ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. InsyaAllah saya akan menyambung perbincangan kali ini dengan daripada ayat 65 surah An-Nisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Okay, daripada ayat ini kita boleh jumpa daripada rasul ayah, iaitu anfusihim. Sini seterusnya kita ke depan lagi berjumpa dengan mad munfasil, ke depan lagi berjumpa dengan bainahum, silah mim lagi, dan seterusnya ke depan, ke depan, ke depan berjumpa dengan yu'minun. Di sini terdapat khilaf ibdal. Siapa imam yang mewakili ibdal? Warsh, imam Warsh, Susi dan Abu Ja'far.
Okey, tanpa membuang masa kita terus kepada imam yang pertama iaitu qalun. Itu dengan sukun mim jamak mufasil dua harakat beserta bersamanya adalah duri Abu Amru dan Yaqub. Seterusnya kita selesaikan empat pula untuk mufasil. Iaitu bersamanya duri Abu Amru, Ibnu Amir, Asim, Kisai dan Khulafun Asyir. Selesai empat untuk mufasil, kita teruskan lagi dengan mufasil enam harakat iaitu Wash, iaitu Hamzah. Silap. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Okay, seterusnya kita selesaikan silah min jamak iaitu yang pertama qalun dengan dua harakat untuk mad mufasil. Seterusnya dengan empat harakat mufasil dan terakhir kedua akhir iaitu ketiga akhir iaitu warsh dengan membaca dengan ibadah pada perkataan yu'minun. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Okay, seterusnya kita bertemu dengan Susi kerana dia pun termasuk dalam ashabul ibdal. Itu baca dengan dua harakat pada mufasil dan mengibdalkan kataan yu'minun. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Dan terakhir adalah daripada Abu Ja'far. Ia mengidalkan yu'minun serta mensilahkan perkataan bainahum dan anfusihim. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Sadaqallahul azim. Semoga bermanfaat kepada antum semua. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.